Assalamualaikum guys. Okay, ni rumusan daripada hasil kajian aku pada Ativa lepas pasang MyOBD. Okay, ni MyOBD. Ni MyOBD, tak nampak tak nampak. Okay, ni MyOBD yang aku pasang dekat Pro 2 Ativa aku. So daripada full tank aku isi, aku dah jalan 678 km. Average aku 20.1 km. Sekarang aku akan isi minyak tong tepi jalan aku akan isi minyak tong. Okey, isi minyak tepi jalan. Aduh, tengah-tengah malam ni isi minyak dulu. Okay, sekarang aku ada dekat Taltech, isi balik minyak. Aduh, inilah kerja. Test MyOBD. 3A ni aku dah set dekat meter Ativa. Lepas jalan sikit isi minyak, lepas jalan sikit dia akan terus reset sendiri. Aku tak reset pun, dia terus reset sendiri. Okay, settle lah aku punya kajian dengan pasang MyOBD dekat Ativa sejauh 678.9 km, 21 average KML, average 21 kilo 20.1. Macam tu lah aku ingat lah. Nanti dekat video yang awal tadi ada. Okay, sekian. Memang betul-betul terbukti jimat. Kalau kau tanya siapa-siapa yang pasang Ativa, pakai Ativa, dia tahu lah minyak dia tak sampai pun 500 full tank.